Set Seika Midiwan Astro Fan Fest, acara epik yang menampilkan bintang terkenal Korea Yeo Jin-goo, barisan selebriti tempatan dari Project Exit, KH Kapla High Council, Curang Tanpa Niat, Rahsiamu Selamat Denganku, Kelas Tahanan Cikgu Hiragi, dan banyak lagi. Nikmati tarian K-pop istimewa Go Shuen. Jumpa anda di One Astro Fan Fest, Sunway Pyramid,